Kesna, ada peluang sikit tadi. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. seterusnya saya menjemput Yang Berhormat Menteri bagi Kementerian Tenaga dan Sumber Asli. 20 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan dan Pertua, terlebih dahulu izinkan saya turut merafakkan junjung kasih di atas titah yang di-Pertuan Agong semasa perasmian pembukaan mesyuarat yang pertama penggai keempat Parlimen yang ke-14 ke pada 13 hari bulan September yang lalu. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk merakamkan jutaan ucapan terima kasih kepada di atas keprihatinan rakan-rakan ahli-ahli yang berhormat yang telah membahaskan isu-isu di bawah Kementerian Tenaga dan Sumber Asli KEXA sepanjang tempoh usul menjunjung kasih dan perbahasan titah diraja ini. Pada dasarnya seramai lima orang rakan-rakan ahli yang berhormat telah mengambil bahagian antaranya Raub, uh, Hang Tuah Jaya, Wabi Bentong, Wabi Tanjung Manis dan juga Wabi Lubuk Antu. Tidak ramai, lima orang saja. Yang berhormat Tuan Yang Dipertua, sebelum saya memberikan ulasan dan pandangan terhadap isu-isu utama yang telah dibangkitkan dalam sesi perbahasan ini, izinkan saya mengambil kesempatan ini untuk memohon membuat sedikit pembetulan terhadap satu kehilafan semasa saya uh, menjawab soalan lisan pada hari Isnin 20 September yang lalu dan sekarang ini saya ingin menyatakan dengan jelas bahawa sebenarnya apa yang saya nak nyatakan ialah uh, kawasan yang ditimpa bencana iaitu di Gunung Jerai ianya terletak di dalam kawasan hutan simpan Gunung Jerai dan saya juga ingin menegaskan sekali lagi bahawa memang tidak ada aktiviti pembalakan di kawasan berkenaan kerana hutan simpan gunung jerai adalah diklasifikasikan sebagai hutan perlindungan. Yang Berhormat Tuan Yang Dipertua, Yang Berhormat uh, Raub telah membangkitkan supaya kerajaan menyegerakan pembentangan undang-undang rang undang-undang yang berkaitan dengan perhilitan dan juga raun undang-undang perhutanan yang dikatakan mengambil masa yang agak lama. Saya ingin menjelaskan kepada Yang Berhormat Rao bahawa rang undang-undang perhutanan negara pindaan 2020 sebenarnya ia telah diluluskan oleh Jemaah Menteri pada 6 hari bulan Januari tahun 2021 untuk dibentangkan dalam mesyuarat Majlis Tanah Negara pada 29 Januari. Namun demikian mesyuarat Majlis Tanah Negara yang telah bersetuju dengan pindaan sebanyak 47 seksyen dan penggubalan 15 seksyen baru uh, telah uh, menghadapi sedikit kekangan kerana ada dua seksyen yang masih belum lagi dimuktamadkan kerana memerlukan persetujuan daripada kerajaan negeri. Uh, ini yang menyebabkan rang undang-undang ini belum lagi dapat dibentangkan di dalam parlimen dan saya memberi jaminan insyaAllah saya akan membuat libat urus dengan kerajaan negeri untuk menyelesaikan perkara ini. Manakala rang undang-undang yang berkaitan dengan pindaan akta pemeliharaan hidupan dia 2010 akta 716 yang Rauf, ianya akan dibawa dalam persidangan pada tahun ini first readingnya pada persidangan ini dan insya-Allah pada mesyuarat pada bulan Oktober akan dibawa bacaan kali kedua dan diluluskan insya-Allah. Yang Berhormat Tuan Yang Yang Berhormat Raup juga mencadangkan supaya Jabatan Perhilitan dan Jabatan Perhutanan diperkukuhkan peranan supaya ianya dapat menangani isu pembelakan dan pelombongan yang secara langsung mengurangkan konflik antara manusia dengan hidupan liar. Saya nak menyebutkan kepada Yang Berhormat Raub uh, Raup dan juga Dewan Mulia ini adalah menjadi dasar kementerian ini tidak akan mengeluarkan sebarang kelulusan untuk aktiviti pelumbungan di kawasan-kawasan pemeliharaan seperti hutan simpan kekal HSK, kawasan rizab perlindungan dan juga kawasan sensitif alam sekitar KSAS. Ini dasar. Saya rasa zaman yang bermak dulu pun inilah dasarnya. Dan kita kekalkan dasar ini. Selain daripada itu, langkah-langkah diambilkan oleh kementerian untuk memastikan kelas lestarian alam semula jadi banyaklah termasuklah antara apabila sesuatu projek pembangunan nak dilaksanakan yang memerlukan kepada laporan penilaian kesan alam sekitar EIA maka ada beberapa uh, jabatan di bawah keksa khususnya perhilitan yang perlu memberikan uh, laporan uh, untuk termasuklah mengukuhkan pelaksanaan wildlife impact study WIS dan juga wildlife management plan WMP itu peranan kita. Yang keduanya memulih, mengekal, meningkatkan konektiviti menjamin kesinambungan ekologi di dalam Central Forest Park Central Forest Pine CFS seterusnya menjalankan pemetaan dan pengzunan kawasan yang berpotensi untuk pelombongan dan perkuarian supaya tidak termasuk di dalam kawasan-kawasan yang disebutkan tadi. Begitu juga diwujudkan zon penampan di sempadan HSK, Rizab Pelindungan dan juga kawasan sensitif alam sekitar ini dalam melaksanakan projek-projek. Itu akan dipastikan. ya. Begitu juga mengenai kawasan hutan simpan kekal ini dasar kerajaannya supaya ianya tidak diwarta keluar ataupun di digazet terutamanya di kawasan-kawasan yang melibatkan high conservation value forest ataupun HCVF yang mana ianya mempunyai hidupan-hidupan liar dan sebagainya itu di, di, uh, tidak digalakkan dalam dasar ini Begitu juga menggunakan teknologi terkini iaitu FMRS, monitoring forest monitoring using remote sensing plus 5 dalam penguatkuasaan. Ini adalah kerjasama di antara KETSA dengan MAISA iaitu agensi angkasa negara yang dulunya MAKRES iaitu di bawah MOSTI. Ini ada dibuat. Seterusnya Yang Berhormat Tuan Yang Dipertua Berhormat memang agak aktif dalam hal ini mencadangkan supaya kerajaan memasukkan spesies pollinator ke dalam senarai habitat dilindungi manakala kawasan habitat asal, kawasan migratory dan kawasan pembiakan dijadikan sanctuary haiwan dia kekal sepenuhnya. Dalam hal ini Uh, Kementerian amat mengalu alukan pandangan daripada Yang Berhormat uh, Raub Seorang yang amat cinta kepada alam sekitar Saya tahu uh, Memang menjadi hasrat kerajaan memasukkan spesies pollinator Ataupun pendebunga ini di dalam jadual hidupan liar yang dilindungi Bagi contohnya pada masa ini terdapat dua spesies hidupan liar pollinator Iaitu Island Flying Fox Ataupun Keluang Kecil dan juga Malayan Flying Fox atau Keluang dilindungi di bawah Akta Pemeliharaan Hidupan Liar 2010 Akta 716. Perhilitan juga berhasrat untuk menyerahkan beberapa lagi spesies Kelawa, spesies pollinator sebagai tambahan kepada jadual hidupan liar ini. Mengenai cadangan kawasan migratory ataupun dan juga kawasan pembiakan dijadikan sanctuary Haiwan leher kekal sepenuhnya, ia satu yang baik. Uh, cumanya, uh, kekangannya kepada kajian bersultan ialah kita perlukan kepada pertimbangan dan kelulusan pihak berkuasa negeri kerana hutan di bawah uh, bidang kuasa negeri. Uh, seterusnya, Yang Raub Raup juga memohon supaya kajian dibuat untuk menyedia peruntukan membaiki sungai, jambatan, jalan raya dan tanah runtuh disebabkan oleh bencana Banjir kepala air dan pergerakan tanah dan sebagainya Saya ingin menyatakan bahawa KETSA melalui Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia JPSM dan juga FRIM, Institut Penyelidikan Perhutanan Malaysia Sedang menjalankan kajian penilaian ekonomi berasaskan pendekatan kos di hutan simpan kekal Sebagai contohnya sekarang ini di negeri Kedah Bermula Julai 2021 sehingga Oktober 2022 yang mana kajian ini bertujuan untuk memberi nilai ekonomi terhadap kerosakan perkhidmatan ekosistem hutan dalam HSK yang disebabkan kemungkinan berlakunya perubahan guna tanah seperti pembangunan pertanian dan sebagainya. Hasil kajian ini akan menyediakan baseline data untuk kajian seterusnya mengenai penilaian ekonomi terhadap barangan dan perkhidmatan ekosistem hutan di kawasan berhutan di Semenanjung Malaysia dan membantu membangunkan mekanisme pelaksanaan bayaran kepada perkhidmatan ekosistem. Untuk maklumat uh, yang berhormat Raub juga, bantuan keuangan bagi menangani isu bencana alam uh, telah disediakan melalui tabung bencana alam negara yang dikendalikan oleh NADMA. Walau bagaimanapun pengurusan hasil uh, fee dan kutipan royalty sumber mineral adalah di bawah bidang kuasa negeri masing-masing. Tuan dan Pertua yang berhormat bentung uh, membangkitkan atau memohon penjelasan mengenai aktiviti pembalakan yang dikatakan berlaku di kawasan hutan simpan lentang. Kementerian uh, uh, ini melalui JPSM Jabatan Perhutanan Semenanjung dan Perhutanan Pahang sebenarnya telah membuat semakan terhadap apa yang dibangkitkan oleh yang berhormat bentung ini berkaitan isu yang tulah kononnya ada uh, apa ni pembalakan di kawasan hutan simpan. Sebenarnya tuan-tuan, hasil daripada semakan menunjukkan bahawa ianya merupakan pembersihan hutan di kawasan berstatus tanah milik. Ini tanah milik individu yang mana ianya mempunyai lesen untuk membersihkan tanah itu. Bukan dalam tanah uh, HSK. Ianya berkeluasan 35 hektar saja dan dalam hal ini saya harap ya Bomad Bentong sebagai seorang yang profesional dalam hal ini boleh membetulkan keadaan ini. tidak ada dalam dewan ini. Betulkan keadaan ini. Yang berlaku ditularkan ya? itu di luar daripada jelaskan? HSK. Ya. Boleh Bentuk? saya jelaskan? Bentong. Ya. Ya. So okey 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 betul. So. Sudah. Memang tanah yang yang akan dibuka Pilihan uh, under TOL, tapi sekarang hutan yang dibuka ialah jalan uh, yang buka jalan sampai ke tempat itu yang sudah musnahkan uh, hutan uh, Kekal Lentang Jalan yang menghalang. Terima kasih. Yang saya nak jelaskan ialah undang-undang menunjukkan bahawa pembersihan di dalam tanah milik tidak menjadi satu kesalahan. Sekiranya di dalam HSK ianya menjadi kesalahan. Fakta menunjukkan ini adalah tanah milik di dalam daerah Bentong berkeluasan 3.59 hektar dan no dispute about it. Dia saya faham. tidak membawa keluar kayu-kayu yang telah dibersihkan ini. Saya faham tapi Itu tetap menjadi sesuatu yang ialah uh, caran. tidak salah dari segi undang-undang hutan. Ya. Yeah. Saya rasa jelas itu saya yang dibakitkan oleh berhormat saya jelaskan perkara itu. Tuan Yang Dipertua, seterusnya Bentung juga membangkitkan mengenai memohon penjelasan mengenai kemusnahan yang dikatakan berlaku di Tasik Cini. Dalam hal ini, Jabatan Perhutanan Pahang melalui kenyataan media pada 14 Jun 2021 memaklumkan sebenarnya gambar kawasan pelombongan di Tasik Cini yang tular itu adalah gambar lama yang telah berlaku pada tahun 2019 lagi yang bawa ini ini adalah dapatan daripada jabatan perhutanan dan juga dalam hal yang sama pada 15 bulan Jun iaitu sehari selepas itu yang bawa menteri besar Pahang telah membuat satu kenyataan media rasmi memberikan komitmen kerajaan negeri Pahang untuk memelihara kawasan tasik Cini ini antaranya ialah memperluaskan hutan simpan Cini ini daripada keluasan asalnya 4300 hektar kepada sehingga 6000 atau dan juga 7000 hektar untuk mempergiatkan pemeliharaan kawasan tasik Cini. Ini satu usaha yang kerajaan persekutuan amat-amat menghargai apa yang dibuat oleh kerajaan negeri dan kerajaan negeri Pahang khususnya dalam konteks ini. Oleh itu kita amat mengalu-alukan langkah memelihara Tasik Chini ini. Keksa juga sebagai national vocal point Menteri. bagi sekejap ya. Bagi uh, program Man and uh, Biosfera MAB di bawah UNESCO akan menyokong terus usaha dan komitmen kerajaan negeri Pahang memelihara tanah rizab biosfera uh, Tasik Chini ini. Tasik Chini ini merupakan rizab kepada uh, tapak Tasik uh, Biosfera uh, di bawah UNESCO. Ya, itu adalah satu perkara yang uh, juga dialu-alukan Dan selaras dengan fungsi kawas selia ini KETSA tidak akan, uh, ini satu lagi perkara penting ya. KETSA tidak akan mengeluarkan sebarang kelulusan untuk ATP pelombongan Di kawasan-kawasan pemeliharaan termasuklah Hutan simpan kekal di, di Tasik Cini ini Kawasan rezak perlindungan dan juga kawasan sensitif alam sekitar KSAS dan untuk ini jabatan mineral dan uh, geoscience JMG tidak akan mengeluarkan sebarang surat kelulusan skim pengendalian lombong ataupun OMS operational mining scheme bagi permohonan di kawasan-kawasan yang berkenaan. Tuan dan pertua Menteri boleh format. boleh raut-raut. Ah, Okey. Okey, sudah. Uh, sorry. Menteri, boleh saya betulkan sikit sebab uh, pada 6 Mac 2019 Ketika itu saya timbalan menteri ya, uh, air sumber dan asli. Uh, pada 6 Mac, Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, masa itu lawatan di Tasik Cini, memberitahu bahawa 4,900 hektar uh, tanah rizab untuk Tasik Cini lah. Dan 3 Mac 2019 dia bertukar 4,498 hektar dan seperti mana yang menteri beritahu tadi, uh, Pemangku Raja Uh, Pahang turun pada 13 Jun 2021 eh. Itu yang yang disebut 6000 hingga 7000 bukan menteri besar. Terima kasih. Baiklah, uh, terima kasih uh, Ya Muhammad Rob. Bila raja bertitah disambut oleh kerajaan negeri itu adalah satu dasar kerajaan negeri lah. Oleh sebab itulah disebutkan takkanlah saya nak sebut sini pemangku raja bertitah buat buat arah ni. Ini kerajaan melaksanakan titah pemangku daripada Raja Pahang itu sendiri. Ini adalah sepatutnya. Ya Bomat Bentong juga memohon penjelasan mengenai apakah kriteria untuk kerajaan negeri membelanjakan peruntukan di bawah EFT ataupun Ecological Fiscal Transfer atau dengan penuhnya Ecological Fiscal Transfer for Biodiversity Conservation EFT dan apakah program yang digunakan khas untuk perlindungan hutan khas yang di Pahang. Saya nak memaklumkan bahawa pada tahun 2021 ini, Kerajaan Persekutuan telah memperuntukkan sejumlah 70 juta ringgit untuk ecological fiscal transfer ini yang mana ianya merupakan satu pemberian yang disediakan oleh kerajaan sebagai insentif keuangan tambahan kepada kerajaan-kerajaan negeri untuk melaksanakan program dan projek bagi menjamin kelestarian biodiversiti. Atas dasar inilah beberapa negeri telah diberikan uh, peruntukan yang uh, agak agak banyak ataupun sewajarnya saya boleh nyatakan sini untuk negeri Pahang sahaja daripada 70 juta itu diperuntukkan uh, sebanyak uh, 5 uh, pada tahun 2021 8.498 juta diperuntukkan untuk negeri Pahang dan kita percaya bahawa kerajaan negeri Pahang menggunakan peruntukan ini juga untuk menjaga kelestarian uh, hutan di negeri tersebut. Yang eh, Perhormat Bentuk. Ya, Yang Perhormat ya. uh, Menteri. Apa ya. uh, saya uh, tentang uh, isu uh, pembalakan di uh, hutan simpan lentang bolehkah pentung uh, minta kebenaran uh, dari menteri supaya kita boleh port satu site investigation uh, on the on the on the area. What, what is your complaint? Can you get what an, is your Can I get an assurance from the minister so I can do we do a site visit? Boleh so boleh saya boleh. Because I'm we evolving. know that is because we know kita tahu yeah. kita sudah lihat kampa palak-palak sudah kumpul di. Dia uh, uh, Lock Pond uh, dekat uh, uh, ya. quarter. Yang berhormat, saya menjawab soalan yang berhormat iaitu di hutan simpan lentang. Hmm. Daripada kajian dan semakan, ianya di luar. is outside the forest, forest reserve. That's why we Itu want. That's But why can we can, I can, we, can, I can, can, can be you, you. assure? We can visit the scene. We can visit the place. Eh? Thank you. No problem. Yeah. Thank you. Tuan Adi Petua, <coughs> seterusnya... Yang berhormat uh, Raup juga telah membagi, memohon penjelasan kerajaan mengenai uh, sama ada Jabatan Merida Geoscience mengawal mengeluarkan lesen operasi pelombongan melibatkan tasik ini. Uh, ini pun saya telah jawab tadi yang mengatakan bahawa surat kelulusan skim pengendalian melombong ataupun OMS tidak dikeluarkan lagi sejak daripada bulan Jun 2021 tidak dikeluarkan lagi sebelum itu memang saya akui ada dan apabila ada permohonan untuk sebagai contohnya untuk renew renew renewal of the apa ni surat kelulusan ini ianya telah ditolak oleh pihak kerajaan saya ada banyak penjelasan di sini Betul, di so OMS, OMS ini saya tidak punya banyak masa untuk saya menjelaskan. Saya ada uh, senarai syarikat-syarikat yang mana uh, telah membuat permohonan ini, tiga syarikat pada jelasnya dan kesemuanya telah ditolak oleh pihak kerajaan, oleh JMG uh, mengambil kira keadaan yang telah disebutkan tadi untuk menjaga kelas tarian. Saya ada lagi masalah. Masalah yang lebih boleh uh, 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 boleh. Saya boleh, ada beberapa perkara bu, lagi, betulis. tapi saya bercadang untuk uh, memberikan jawapan bertulis karena benar-benar termasuk daripada RAUK, TBB ya, tenaga boleh baru dan uh, daripada rakan saya daripada uh, Tanyu Manis dan juga daripada uh, Lubok Antu. Saya tidak ada masa, saya tidak mahu melanggar masa ini. Terima kasih banyak Tuan Diputih. Terima ya, kasih. Maka. Assalamualaikum. Terima kasih. Assalam.